Okey, terima kasih. Terima kasih pengurusi majlis. Apa kabar? Alhamdulillah. Yang dikasihi rakan lama saya, Gondohing Markus Situn. Dia berucap bermada dia. Saya ingat dia berbuat panjang ucapan dia. Saya ingat dia teruskan ucapan dia. Rakan lama saya, Gondohing Markus Situn, Ketua Bahagian Warisan Ranau. Rakan-rakan saya, pimpinan Parti Warisan, pimpinan atas, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Terima kasih banyak yang datang daripada jauh. Pagi ini kita adakan di Ranau. Bukan hanya di Ranau, di tempatnya Tapekong. Sudahlah dia Tapekong, Haji pula berdoa. Tidak boleh dapat di Malaysia, cuma di Sabah. Berdoa ini tidak seharusnya dibuat di tempat-tempat tertentu. Tidak ada disebutkan dalam Al-Quran ataupun hadis, doalah di masjid. Tidak. Kau boleh berdoa di dapur, boleh berdoa di rumah, boleh berdoa di talian jalan, di lautan bot pun boleh berdoa. Yang penting Tuhan itu Maha Esa. Dia dengar, dia nampak apa yang kita lakukan di muka bumi ini. Hari ini dia dengar himpunan kita di Ranau ini. Apa yang dikatakan oleh Gondohing Markus tadi? Paling banyak berpecah, umat yang paling majoriti di Sabah ialah KDM. Tapi berpecah. Pasal apa berpecah? Semua mau jadi presiden. Presiden KDM, presiden cinta, presiden star, macam-macam dia. Presiden Gunung Kinabalu, Ako, sampai presiden gunung pun ada. Tapi kita bimbang, kemana mau dibawa umat KDM ini? Oleh pimpinan-pimpinan ini. Dia mau bawa pergi bukit Gunung Kinabalu, bercanggar langit, supaya pendidikan dia baik, supaya bakalan elektrik dia baik, supaya jalan dia baik, supaya hospital dia baik. Di Ranau ini tiap minggu, tiap bulan berapa kali elektrik padam. Air pun tidak ada, elektrik pun padam, jalan raya pun runtuh. Lepas itu, kalau datang pilihan raya, yang timbul isu PTI. Dipadamkan mata kita, dipadamkan telinga kita dengan perkara yang pokok dalam kehidupan manusia. Tidak ada sekolahnya, tidak ada airnya, tidak ada listriknya, tidak ada makanannya, tidak ada kerjanya. Itu pokok. Orang Ranau ini miskin. Orang Ranau tidak banyak kerja. Betul gak? Betul, teriak tapi undi bagi sembahyang. Pasal apa itu? Banyak sudah sejarah politik, pilihan raya.
Gondohing Markus cerita, 15 sudah ketua menteri. Mananya sudah banyak pilihan raya. Pilihan raya ke-16, 15 sudah ini. Yang ada di negara Malaysia ini. Kalau saya ingat dulu, pilihan raya dulu, bagaimana orang kalau tidak ikut, aramaiti dia. Tidak boleh bangun pagi-pagi sampai tidak boleh mengundi. Markus, tahun 70-an, apa tujuan kita di muka bumi ini? Kita adakan pilihan raya supaya umat boleh memilih pemimpin kerajaan yang boleh majukan negara dan umatnya. Tapi setiap pilihan raya datanglah itu. PTI. Pasal tidak ada isu lain. Apa si Markus ini PTI gini? Apa si Gondohing Joe Boysen ini PTI gini? Apa ini anak Gani Gilong ini PTI gini? Apa ini Paul Trump? PTI kah? Apakah Yapin Gompoton dengan istrinya PTI gini? Datuk Yapin Gompoton ini. Berdiri kau Datuk, minta maaf kawan saya lama. Bekas YB. Orang kuat warisan ini. Di Kota Belud itu. PTI kah ini? Tapi pilihan raya datang PTI. Pasal apa? Dikapurkan mata orang-orang KDM, jangan undi warisan itu. Pasal apa? Takut dorang itu. Takut pasal apa? Mau tumbang itu. Dalam pilihan raya ini. Saya tumbangkan dorang. Pasal itu, bila saya beritahu dengan Gondohing Pairin Kitingan, dengan si Maximus, baik kita kerjasama. PBS-nya, STA-nya, kurupnya. Dorang sanggup kerjasama dengan Kuala Lumpur daripada kita orang Sabah, lepas itu gelar kita PTI. Wah. Orang tidak sanggup kerjasama dengan orang Sabah. Kuala Lumpur boleh. Bukan saya benci Kuala Lumpur, kita jangan. Apa yang kita lawan ialah parti-parti dari Kuala Lumpur datang ke Sabah yang pecah belah orang-orang Sabah ini. Berapa parti sudah ada di Sabah ini? Berpuluh parti. Dari Kuala Lumpur, lebih 7. Ada UMNO, ada PKR, ada DAP, ada Amanah, ada PAS. Macam-macam parti yang ada. Di Sabah lagi banyak parti. Ada PBS, ada STA, ada Cinta. Parti apa lagi itu? Ada Akar, sampai Akar pun ada. Kemana kita mau membawa? Tapi setiap agama mengajar kita supaya umat ini berpadu bersatu. Cakap bukan main sedap, telinga mendengar. Saya masuk Barisan Nasional. Bertahun saya dalam Barisan Nasional. Saya ingat mau kasih padu umat. Dulu saya marah pasal dorong bubar ASNO. ASNO itu salah satu parti tempatan yang juga telah bersama-sama membentuk kerajaan Malaysia tahun 1963. Gondohing Gani Gilong pun dari Ranau itu. Saya masih jumpa, saya ingat kau punya bapa, dia ada jumpa sama saya. Apa jadi? Bukan menyatukan umat. Yang mereka satukan nafsu. Siapa mau jadi Perdana Menteri? Siapa mau jadi menteri? Berapa sudah UMNO itu lahirkan parti-partinya? Tunku Razali, Musa Hitam, gaduh. Gaduh pasal apa? Presiden UMNO. Pasal Presiden UMNO mau jadi Perdana Menteri. Lepas itu bubar. UMNO, haram terus dia. Lahir semangat 46. Lepas itu berubah pula UMNO baru. Lepas itu lahirlah pula Anwar Ibrahim. Gaduh lagi dengan Mahathir. Lepas itu lahir PKR.
pati si Jonathan di Ranau ini. Patinya dulu, your brother-in-law. Saya kenal dia. Pati PKR. Lepas itu, gaduh punya gaduh. Berpecah umat di negara Malaysia. Berpecah umat di Sabah. Kemana mau dibawa rakyat dan negara ini? Kemana kita mau bawa bukan hanya rakyat Malaysia, bahkan rakyat Malaysia di Sabah ini. Bukan main ucapan dorang di Kuala Lumpur itu. Kalau dengar Mahyudin, kita mau perpaduan umat. Sedap telinga mendengar perpaduan umat, tapi kau pecah di Sabah, apa itu perpaduan umat ini? Pasal apa? Kalau menang GRS, itu adalah Perikatan Nasional yang menang. Pasal apa? Dia mau jadi Perdana Menteri kalau menang Sia Gigi. Yang dorang pikirkan jawatan dorang, yang kita ini air tidak ada. Runtuh jalan di Ranau ini, saya belanja 30 juta tidak sampai 2 bulan siap jalan di Ranau ini. Betul kan? Masa saya ketua menteri, saya bagi 30 juta, bukan duit saya, duit rakyat orang Ranau. Nasib saja saya jadi 2 tahun saja itu. Kalau bekas 20 tahun, Gunduhing, tanah ini saya bagi semua orang-orang Ranau ini. Buat apa saya mau ambil tanah? Kesian orang Ranau ini. Ada tanah tapi bukan milik dorang. Kemana yang kita mau bawa? Pasal itu di depan si Pairin, saya bagi 470 gram tanah di Tambunan. Saya bagi 2.705 gram tanah di Keningau. Bagi tanah mana ada si Jepri bagi gram tanah, sudah timbalan ketua menteri dia. Tanah apa yang dibaginya di Keningau itu? Wah, undilah saya, pasal saya orang dusun. Jangan kira bangsa, jangan kira agama, kira amalan dia, perbuatan dia yang boleh membantu umat. Apa gunanya kita undi orang kita, kampung kita, orang kita? Bukan orang saya, tidak boleh itu dia bilang. Tapi jalan pun tidak ada. 40 tahun. Sudah ada ketua menteri di Tambunan. Sudah ada ketua menteri di Keningau. Sudah ada ketua menteri di Ranau ini dulu. Gunduhing Dompok dari Pinampang masuk kemari. Betul lah. Rotation. Apa jadi di Ranau ini? Bagus lagi, sempurna, sudah ada 5 bintang hotelnya. Sini tinggal 2 bintang saja. Betul lah. Saya cukup kesian melihat suku kaum, keluarga saya, orang-orang dusun. Pasal itu saya bagi tanah. Pasal itu saya bagi tahu, wujudkan blueprint pertanian. Bantu mereka jangan hanya bagi tanah kepada rakyat di Sabah ini, tapi ajar mereka macam mana boleh tanah itu dapat hasil. Ada blueprint kita. Ada blueprint kita. Tanamnya sayur, tanamnya pamelo. Yang buah pamelo kuning itu, yang dipegang oleh si Jepri. Bukan dia yang tanam, saya yang tanam, dia yang dapat nama. Bukan main lagi ini. Berapa orang anak-anak dusun di Ranau ini? Masa saya ketua menteri, lebih 20 orang. Saya wujudkan satu proyek di sini, gaji dorang, pendapatan mereka 3.000, 4.000 setiap bulan. Graduan, anak dusun. Bukan bajau itu. Ini yang kadang-kadang main bangsa saja ini. Apa dorang ingat PTI itu, bajau itu PTI. Bajau ni orang native Sabah, bah. Ini pula digadu-gadu kita. Kalau masakan kita ini, siapa yang menyelamatkan itu Tambunan itu?
daripada penjajahan dahulu, kalau bukan Mat Salleh itu. Betul nggak? Betul, tapi bangsanya apa itu? Apa bangsanya itu? Ya Rabbi, ini sejarah ini. Sejarahnya. Yang kita perlu insaf dan sedar. Jangan kita diadu domba dengan menggunakan kaum sehingga kita orang Sabah berpecah belah. Kita perlu berpadu. Betul kan? Ini tidak. Dikasih Ramaiti kita tertidur kita. Ramaiti, ano po. Amo na mengundi warisan. Pasal dia Ramaiti. Terbalikkan dia. Ano po. Amo na mengundi warisan. GRS. Boleh? Ini tidak. Terkadang itu, ialah sikit-sikit bahasanya mungkin tidak begitu betul. Saya belajar daripada saya punya abang itu, si Gunduhing ini. Jadi saya harap sungguh kepada tuan-tuan, pilihan raya ini cukup penting bagi kita orang Sabah ini. Orang Sabah boleh menentukan landasan politik negara Malaysia dalam pilihan raya kali ini. Bukan hanya orang Ranau, bukan hanya orang Sempurna, bukan hanya orang Kota Kinabalu, bukan hanya orang Tambunan. Kalau rakyat Sabah boleh berpadu, saya yakin ini akan mengubah landscape politik negara Malaysia. Sampai bila kita mau insaf? Tahun 70-an di Ranau ni projek yang terbesar Kopa Mamut. Di mana sudah kopa itu? Bukan kopa yang diambil, emas pun diambil. Betul nggak? Tapi orang dusun Ranau tidak sedar, tidak tahu. Pasal itu saya beritahu, masa saya ketua menteri, saya tidak mau putung kayu balak haramkan semua. Kalau ada orang putung kayu, kamu ingat di Ranau berapa pokok kayu balak saya haramkan itu. Pasal saya tidak mau ini hasil-hasil bumi Sabah, orang Sabah tidak dapat manfaatkannya. Setiap hasil di Ranau mesti dirasa oleh orang-orang Ranau ini. Ini tidak. GRS, Gabungan Rakyat Sabah. Saya nampak dia punya label cukup besar itu. Tapi di mana? Selamat datang GRS. Saya pergi tuaran besar, saya pergi papar. Logonya sejak besar, tapi projeknya tidak besar. Kemana kita mau bawa rakyat ini? Ini yang saya bimbang. Yang pokok bagi kita, umat di Sabah ini, terkadang orang bilang, orang dusun ini senang disusun. Sampai bila kita mau bangkit ini? Sampai bila kita mau bangkit ini? Pilihan raya kali ini ke-15, saya minta keluarga saya orang-orang dusun, KDN, bangun, bangkit. Itu yang saya katakan, jangan bangkit ikut KL. Sampai bila kita mau ikut pergi Kuala Lumpur? Ini kali kita mau Kuala Lumpur ikut Sabah. Boleh? Macam mana kita mau ikut Sabah? Kau ikut GRS, siapa bosnya? Si Mahyudin. Kau ikut BN, siapa bosnya? Si Zahid. Kau ikut PN, siapa bosnya? Perikatan Nasional Mahyudin. Barisan Nasional Zahid. GRS-nya Ajiji, tapi bosnya si Mahyudin. Kalau ikut Pakatan Harapan, bosnya si Anwar Ibrahim. Tapi kalau kamu ikut warisan, bosnya Gunduhing Markus Situn di Ranau. Betul. Gunduhing Ahmad Shah
Ada dusunnya, ada Bruneinya, ada bajaunya. Dia bosnya di Putatan. PTI. Dikasih malu kita, dicaci kita, dihina kita. Musim pilihan raya kali ini, caci mereka, hina mereka, jangan undi mereka. Boleh. Ini yang kadang-kadang ini anak-anak kita kesian orang mau belajar pergi Kuala Lumpur. Orang Ranau kalau sakit jantungnya antar pergi KK. Tidak ada hospital di Ranau yang boleh jantung, boleh bagi bayi. Sabah maju jaya. Sakit bawa pergi KK. Bukan pergi Ranau. Macam mana kita mau maju jaya? Sabah mundur jaya. Yang mundurnya berjaya. Pasal itu kita mau bangkit. Kita sedar. Dan saya harap kali ini, bila saya mendengar ucapan Gundohing Markus itu, saya gembira melihat rakan lama saya ini sebagai kerajaan. Kami ini 2 orang kerja ini di jabatan Ketua Menteri Project Investment Unit dulu. Betul nggak Gundohing? Dia super scale, saya super scale. Dia tidak letak jawatan, saya letak jawatan. Saya keluar dari pegawai kerjaan, bayar gaji saya 3 bulan. Mau lawan ini dalam politik. Bukan, saya tidak berani melawan UMNO pun saya lawan, si Najib pun saya lawan. Kali ini bukan kita lawan pasal kita berani, tidak. Tapi kita lawan pasal ini hak kita untuk bela rakyat di Sabah. Sampai bila kita punya harta kita diambil ini? Minyaknya diambil, gasnya diambil, kayu balaknya diambil, kopanya diambil, emasnya diambil, kursinya parlemen pun diambil. Sampai kursi pun diambil. Bayangkan, PBS. Saya telepon Gundohing Pairin 4 hari yang lalu. Topi naik. Apa kabarmu? Senang-senang apa sih ya? Lepas itu bila saya tahu, jangan kau telepon, saya bukan presiden sudah. Tapi dia penasihat. Pasal itu saya mau kasih tahu, kita mau duduk satu meja. Kau ingat masa saya menteri di Kuala Lumpur, saya panggil kau pergi rumah saya, kita makan di rumah saya di Kuala Lumpur, waktu saya menteri. Bagus kita bergabung untuk satukan umat Sabah itu. Saya beritahu dengan dia, kau ingat itu dulu, bagaimana keadaan dia. Ya. Tapi dia bilang, saya bukan presiden lagi ini. Si Marcos, bukan si Marcos pula, si Maximus yang Maximus ini kawan sekolah saya di Sabah College. Ini yang kadang-kadang saya pun, kenapa lah ini kalau pilihan raya, tiap-tiap pilihan raya mesti ada PTI. Lepas pilihan raya tidak ada PTI. Kalau kau dengar si Jonathan dia berucap campaign, kalau kami menang berucap sama si Jonathan di Tuaran itu. Bergabung. Kalau kami menang, kami akan antar kumpit-kumpit. Si Zahid lagi berucap di Kimanis, kalau kami menang, kami tunaikan perjanjian 63 101%. 0% dong tunai, tidak ada pun dong tunai. Sudah UMNO perintah, berapa tahun? Sudah UMNO perintah. Sekarang ini ialah bekas Perdana Menteri orang UMNO, tunai pun tidak. Yang memperjuangkan hak 63 bukannya Tun Mustafa, bukannya Tun Puan, bukannya si Pairin, bukannya Chong Kaket, bukan Yong Tekli, bukan Jepri, tapi parti warisan sehingga kita boleh bawa pergi parlimen. Itu perjuangan warisan. Kembalikan. Bukan hanya kita letakkan supaya Sabah ini bukan negeri wilayah. Bukan hanya kita letakkan supaya 20%. Tun Mahathir, Guan Eng janji saja. DAP janji saja. Kalau kita perintah bagi 20%. Sudah perintah tidak ada peratus.
saya letak 5% cukai terhadap Petronas di setiap pelosok negeri Sabah, di mana minyak dorang ambil, hasilnya di Sabah, cukai negeri Sabah hari ini dapat sales tax 5% on top of 5% dividend. Kita sudah dapat 10%. Satu dividend 5%, satu sales tax 5%. Siapa yang buat? Warisan. Gigi bilang Datuk Syafie tidak buat apa-apa. Dia buat apa? Dia buat slogan Sabah Maju Jaya. Saya buat 5%, saya buat MS63 sehingga kita boleh kembalikan status negeri Sabah ini. Banyak lagi. Saya desak supaya lembaga elektrik Sabah ini balikkan kepada Sabah. Kabinet setuju, tapi JRS tidak buat. Perjanjian dia, lantik ORT, Commission of ORT, mesti dilakukan oleh negeri Sabah. Itu hak kita. Angkat sumpah, Commission of must be done. Itu diantara perkara yang kita telah perjuangkan. Ini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian. Saya yakin kali ini pilihan raya cukup penting kepada kita untuk tentukan kejayaan kita di peringkat negeri Sabah ini. Semalam saya berada di Keningau. Semalam saya berada di Tenem, Pensiangan. Bila saya nampak yang masuk semalam, Ketua Bahagian PBRS, Gundoheng Johnny. PBRS pun masuk. Diorang tidak mau bergabung. Orang PBS pun, Ketua Bahagian PBS Batu Sapi. Berdiri kokong. Ini bekas Ketua Bahagian Batu Sapi. Si Maximus tidak mau bergabung. Kalau dia presiden tidak mau kerjasama sama saya mau bergabung dengan rakyat Sabah. Tidak perlu si Maximus. Tidak perlu si Jeffrey. Yang perlu bagi kita ialah orang-orang KDM. Kali ini jangan ikut mereka. KDM ikut perjuangan untuk hak anak-anak kita. Boleh? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, saya harap pilihan raya kali ini boleh menentukan masa depan bukan hanya negara ini, tapi khususnya kita di peringkat negeri Sabah ini. 25 kursi kita punya. Kekalkan ini milik orang-orang Sabah ini. Jangan bagi dengan Bersatu. Jangan bagi dengan PKR. Jangan bagi dengan DAP. Jangan bagi dengan UMNO. Jangan bagi dengan PAS. Jangan bagi dengan parti-parti yang lain. Bayangkan PAS tidak pernah jadi YB di Sabah, tak kala GRS sudah ada YB PAS. Kemana ini dibawa Sabah ini? Bukan saya tantang itu pemimpin Islam, tapi saya tidak setuju dengan pendekatan yang ekstremisme. Betul tak? Ini yang kadang-kadang saya berharap kepada tuan-tuan dan puan-puan. Imam tadi doanya cukup panjang ini. Panjang doanya imam ini. Berdoa di tengah-tengah tapekong pun. Mana ada di Malaysia ini? Imam. Saya berharap hari ini dalam pilihan raya semua umat, tidak kira bangsanya, tidak kira agamanya, satukan umat di Sabah ini menerusi sebuah parti berbagai bangsa, bukan satu bangsa. Setiausaha Agung, Parti Warisan, ini anak dusun. Mamanya dusun dari Keningau. Bingkur lagi. Masakan mamanya dusun kasih keluar dari perutnya terus digelar PTI? PTI kayak ini. Namanya biasalah itu Lorito, itu mau nama-nama macam Spanish. Macam juga di Sampurna ada nama orang bukan si Ahmad, bukan si Ali, tapi dinamakan namanya California. Haji California. Punya jauh California itu. Punya jauh California di Amerika Syarikat. Dinamakan anaknya Haji California. Bukan dia PTI. Dari mereka. Betul tak?
Ini anaknya keluar daripada perut orang dusun ini. Ya Rabbi. Gondoeng Terence Yambun, orang Pinampang. Daryl Liking, orang Pinampang. Berbagai bangsa, Jun Wong, orang Cina. YB Azhar, orang Brunei. Yang berhormat di Darau. Haji Ahmad Shah, orang Putatan. Azalina, YB Kunak. Anak Malik Chua pula, adik Malik Chua. Betul tak? Si Joe Biden, Joe ni kau tengoklah pakai topi. Kadang-kadang macam tengok, teringat saya Herman Luping. Kalau saya ingat gondohing Herman Luping, mukanya, stylenya macam dia lah itu. Manakan ini PTI ini? Jangan kita diperbodohkan oleh orang kita. Sudahlah Kuala Lumpur kasih bodoh sama kita, orang kita pun kasih bodoh kita. Sampai bila kita mau insaf ini? Ya. Ini yang saya maklumkan, pilihan raya ini cukup penting. Pilihan raya akan datang, saya mau tidak cakap panjang. Pasal saya mau pergi tuaran nih, selepas ini. Cuma yang penting, besok nanti bila kita letak calon di Ranau, bagi menangnya. Boleh? Saya tidak akan umum siapa calonnya. Nanti 3 hari bulan, saya akan umumnya calonnya. Boleh? Masakan tidak boleh tunggu? Yang penting bukan tariknya, yang penting bukan waktunya, yang penting bukan harinya. Yang penting bagi menang calon di Ranau ini. Ini kadang-kadang kita ini gaduh pasal mau calon. Tapi semangatnya tinggi. Bangkit warisan. Tidak calon, tidak bangkit. Duduk dia terus di bangku. Kemana kita mau bawa perjuangan kita ini? Perjuangan nafsu itu. Bukan perjuangan yang murni. Ya. Itu yang kadang-kadang manusia ini, imam, dia lapas saja di tapekong itu. Apa dia lapasnya? Inna salati wa nusuki wa mahyaya mati lillahi rabbil alamin. Boleh juga saya cakap itu, bukan saya ustaz. Berjanji dia, itu janjinya, mulianya, lillahi rabbil alamin. Tapi datang duit, bukan lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil fulus. Ada duit baru undi. Jangan. Orang bagi kita duit, saya tahu warisan tidak banyak duit itu. Banding dengan BN, banding dengan JRS, banding dengan parti-parti lain. Kamu tengok saja. Kita bantu rakyat di Sabah ini tidak kira bukan musim, bukan waktu ini. Kita ulurkan bantuan kita di merata tempat. Ya. Ini belum tahu calon lagi. Begaduh ini. UMNO mau, JRS mau. Kita tidak perlu pergi Kuala Lumpur mau terbang siapa lobi calon. Buat apa mau lebih calon pergi Kuala Lumpur? Kita parti yang asasnya di Sabah, ibu pejabatnya di Kelombong, di Kota Kinabalu itu. Yang tentukan siapa calon, Sabah. Yang tentukan mana kursi, Sabah. Sekarang ini JRS tentukan siapa kursi, Kuala Lumpur. Siapa calon, Kuala Lumpur. Mana bagus kita mau undi? Warisan kah, JRS kah, PN kah, BN kah, Pakatan Harapan kah? Nanti mulai itu lompat sana, lompat sini. Habis parti dorang sudah melompat. Si Marcos Situn tidak melompat. Calon tidak calon. Ketua bahagian hilang ketuanya. Betul kan? Dia penaja. Saya letak dia penaja. Parti warisan di Ranau ini. Berlawan dia dengan Sariman. Kalah dia. Masih lagi kekal. Di dadanya warisan itu. Pilih pemimpin bukan nafsunya. Pilih pemimpin amalannya. Jangan kita memilih manusia, pasal saya ada tanggung jawab, saya presiden parti ini. Memilih calon, memilih pemimpin, saya kena teliti.
Saya tengok, saya baca, saya dengar cakap dia, cerita dia. Kalau kita selaku pemimpin, kita mengukur, saya akan tinggalkan parti ini dengan satu, supaya suara Sabah akan kekal. Kalau kita menang 25 kursi di Sabah ini, kerajaan Putrajaya tidak akan boleh dibentuk 19 hari bulan kalau tidak ada suara daripada Ranau ini. Percaya dengan saya. Di Kuala Lumpur itu semua parti bergaduh itu. Ada Perikatan Nasional, ada Barisan Nasional, ada Pakatan Harapan. Hari-hari keluar TV. Saya kadang-kadang keluar TV, kadang-kadang tidak keluar TV. Tapi saya yakin, insyaAllah, ya, saya akan ke Kuala Lumpur 1 hari bulan dan saya akan letak calon di Kuala Lumpur. Kenapa Datuk Safiz letak calon warisan di Kuala Lumpur? Susah-susah lagi dia. Pasal jumlah kita tidak cukup. Sudahlah di Sabah ini 25 kursi. Dorang di Semenanjung 168 kursi. Di Sarawak 31 kursi. Bergabung kita dua, Sabah dan Sarawak, baru 56 kursi. Bagaimana kita ubah kerajaan negara Malaysia ini? Kapal pun hilang, duit pun hilang, ayam pun tinggi harganya, telur pun lagi tidak ada. Ayam tidak ada, telur tidak ada. Kamu undi pian? Telur dengan ayam pun dong tidak boleh urus, apalagi orang Ranau dong mau urus. Betul nggak? Bukan setakat itu, kadang-kadang minyak masak pun tidak ada. Gula pun tidak ada, tepung pun tidak ada. Sampai tepung pun tidak ada. Kemana kita mau minta supaya inilah pilihan, inilah pilihan. Anwar Ibrahim kamu pilih, Pakatan Harapan, gaduh dengan Mahathir. Dia sanggup tumbangkan kerajaan Pakatan Harapan, bergaduh dengan Mahathir. Gara-gara gaduh, dia sokong si Ismail Sabri, sign memorandum. Hilang istrinya, timbalan Perdana Menteri. Hilang si Guan Eng, Menteri Keuangan. Hilang Saifuddin Nasution, Setiausaha Agung, PKR. Pasal gaduh dengan Mahathir, hilang istri jawatan dia, tidak apa. Apa punya pemimpin? Inikah pilihan negara Malaysia yang ada? Is this the choice? Oh, datang dia ke Sabah, dia bilang kami tawarkan timbalan Perdana Menteri kepada Sabah dan Sarawak. Apa dia ingat orang Sabah Sarawak tidak boleh jadi Perdana Menteri? Dorang saja yang boleh jadi Perdana Menteri. Ini negara Malaysia, bukan negara yang hanya orang Perak, orang Pulau Pinang, termasuk Sabah dan Sarawak ini negara Malaysia. Betul tak? Kalau orang India, si Sunak boleh Perdana Menteri di England, masakan kita orang Sarawak dengan Sabah tidak boleh perintah negara Malaysia? Apa PTI kasih Sunak itu? Sekarang orang India Perdana Menteri. Datuk Bandar London, orang Pakistan. Tidak pernah saya dengar orang putih bilang PTI. Cuma di Sabah saja ini. Di label orang-orang kita. Maximus, kalau kau tidak mau kerjasama sama saya tidak apa, tapi janganlah hina kami dari warisan. We are Sabahan. Kita orang Sabah ini. Satu sekolah sama kau. Apa yang mau hina sama saya, mau caci warisan ini PTI. My God. Kemana kita mau bawa Sabah ini? Saya berharap orang Ranau pastikan 19 hari bulan pangkah parti warisan. Boleh? Boleh? Saya dengar kalau sudah boleh ini saya tidak mau cakap panjang. Saya takut nanti panjang tidak dapat undinya. Markus, ya, I hope so. You lead the struggle. Jadi Ranau ini mudah-mudahan kita akan mendapat kejayaan. Ya. Saya yakin, saya sudah lihat keadaan senario politik bukan hanya di Sabah, di Sarawak, dan juga di Semenanjung. Ya. Setiausaha Agung MIC pun ikut dengan warisan di Kuala Lumpur ini. Mantan Setiausaha Agung. Mantan Speaker Dewan Dengar Negeri Perlis, sekarang jadi ketua Presiden ketua perhubungan parti warisan di Perlis.
mantan Menteri Agama di Kedah, Exco Agama, Ustadz Fadil Hanafi. Waktu itu jadi menteri dia di Kedah. Sekarang ini jadi ketua Parti Warisan di Kedah itu. Orang UMNO, orang PKR, orang DAP, orang MIC, semua bergabung jadi pimpinan Parti Warisan di Semenanjung itu. Masalah apa? Sudahlah, kita punya kursi 25 tidak cukup mengubah keadaan politik negara Malaysia ini. Undang-undangnya kemana? Sistem belanjawannya kemana? 300 bilion dorang umumkan, Sabah cuma dapat 6 bilion. Umpama belanjawan RM400 dibagi dengan Sabah RM4. Senang hati Sia Jiji, Sabah maju jaya. Tuan-tuan dan puan-puan, saya harap kali ini kita akan pastikan kemenangan kejayaan kita. Kita bergabung semuanya, ya. Dan saya akan umumkan nanti kelak 3 hari bulan di Kota Kinabalu siapa yang akan bertanding di Ranau ini. Ya. Tidak lama, berapa hari lagi? 4 hari. It's only 4 days. Boleh? Apa ya? Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, terima kasih banyak atas kehadiran tuan-tuan ke kawasan ini. Jadi saya harap pilihan raya ke-15 ini kita akan mendapat kejayaan di Ranau ini. Boleh ya? Saya mau berhenti berucap pun saya bimbang. Kalau saya stop, takut undi stop ini. Jangan buang masa, masuk kampung-kampung, pastikan kita menang pilihan raya kali ini di Ranau. Ya. Boleh ya? Boleh. Sabah. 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 Undi. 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 Terima kasih banyak. Saya dengan ini mengumumkan calon warisan di Ranau. Calon Parti Warisan di Ranau ialah Gondoheng Marcos Situn. Demikianlah tadi ucapan daripada Presiden Parti Warisan Malaysia. Semoga segala penjelasan, amanat dan pesanan daripada Presiden dapat menyuntik semangat untuk kita terus berjuang demi agama, bangsa dan negara ke arah yang lebih baik. Terima kasih kepada Datuk Seri Presiden kerana teka-tekir P179 Ranau sudah pun terjawab, dan tahniah kepada Tuan Marcos Situn kerana dipilih sebagai calon. Ayo Ranau, kita bersatu hati untuk menangkan Parti Warisan di mana calon kita Tuan Marcos Situn. Ranau! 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 Okay, terima kasih. Jadi nampaknya para penyokong Parti Warisan berpusu-pusu mengucapkan jutaan terima kasih kepada Presiden di atas pengumuman Tuan Marcos Situn sebagai calon. Jadi mudah-mudahan kemenangan kita pada kali ini kepada Parti Warisan Ranau. Tahniah diucapkan sekali lagi.
Tuan-tuan, puan-puan, majelis kita belum selesai. Jangan dulu beredar ya, masih ada lagi majelis. Kita bagi peluang dulu mereka untuk bersalaman. Oke, para penyokong-penyokong. Susah mau kawal ini, susah mau kawal. Kita teruskan majelis ini. Oke, kepada semua penyokong pakai warisan, mari kita bangkit lagi sekali. Ranau, Ranau, Ranau. Terima kasih. Jangan dulu balik ya, kita ada lagi acara nih. Jadi calon kita Tuan Marcos Siton, ayo ready? Ranau sudah bersedia, Jentra sudah bersedia. Ayo kita menangkan warisan di P179 Ranau. Ayo bangkit. Oke, susah makawal sudah nih. Kita punya penyokong-penyokong nih. Majelis kita belum selesai lagi nih Datuk Presiden. Siapa-siapa yang sudah bersalaman dengan Datuk Seri Presiden juga pimpinan kita, mohon sekali lagi untuk kembali ke tempat ya. Masih ada lagi yang belum kita selesaikan. Jadi kita perlu selesaikan ini dulu.
Sekali lagi mohon tuan-tuan perempuan jangan dulu beredar, jangan balik dulu ya. Kita masih ada acara lagi yang harus kita selesaikan. Masih ada acara lagi sebenarnya. Makan pun belum lagi kita buat ini. Lepas ini baru kita makan. Kita punya